na. Yung maliro na yung street food. Bukwat na. Yes, this one guys. Ito si Beret na. Yung haldi na? Ching, ara makana harta. Khante baji. Te khante baji te chitu juk. Oni chabe rakhna ching. Stitch pan tung sato angko. Jira kon mana khna anin. Dar pusti rakhna ching te jaluk rice. Ada yang mesti ada lagi dalam ni. Ram, esok ni ram kamu ni, ni ini umba. Jika nanti kamu kacau pun yang cincang kan terus mana? Esok ni ram kamu I don't know. Like, share, subscribe. Happy New Year.